terdapat seorang pemuda bernama Aiman yang berasal dari kampung Pisang Goreng. Dia adalah seorang anak yang baik, bijak dan rajin. Aidin. Mak, apa? Tengok ni. Man berjaya masuk ke UIA. Alhamdulillah nak, berkat usaha kamu, akhirnya kamu dapat masuk universiti. Mak doakan kamu berjaya. Betul. Abah bangga dengan kau, Man. Bab duit, kau jangan risau. Abah bagi. Yang penting kau belajar bersungguh-sungguh. Man berjaya pun sebab Mak Abah sentiasa doakan Man. Terima kasih, Mak Abah. Semasa di UIA, Aiman belajar bersungguh-sungguh dan akhirnya menjadi pelajar yang cemerlang. Setelah itu, beliau juga mendapat kerjaya yang bagus sehingga menjadi usahawan yang berjaya pada usia muda. Sepuluh tahun kemudian, di kampung Pisang Goreng. Bang, dah lama Aiman tak balik kampung. Rasanya dah 5 tahun. Saya rindu dengan mereka, terutamanya cucu kita, Lilisha. Rasanya dah besar budak tu. Nanti dia baliklah. Dia sibuk dengan kerja dia di Kuala Lumpur sana. Di Setiwangsa, rumah Aiman. Janganlah kita bersedih di hari raya ini.
maka berbaktilah kepada mereka selagi mereka masih hidup. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap dosa akan dilewatkan oleh Allah hukumannya. Mengikut kehendaknya sehingga hari kiamat. Kecuali derhaka kepada ibu bapa. Maka sesungguhnya Allah akan menghukumkan kepada pelakunya semasa hidup sebelum kematian lagi. Hadis riwayat An-Nabiz. Oh, ni dia layu. Eh, tak. Dia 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 tak.